Super Toys lah, Battle Tower. Tower. Pek, rasa kau jauh siul. Kau sudah drop sini, aku drop sini ya. Yelah, Pek, kau sudah tadi kalah. Yes, ya. What the fuck? Okay lah. Apa? Kau bos, kau bos. Kau angsty motherfucker, ya. Dia masih. What the fuck? Gas is closing in.